Mencari tali mesin rumput. Sebulan. Hanya pakai sekali 2 saja. Boleh saya ambil ni, bos. Berat ni, bos. Berat 400 gram. Okay? Kita unboxing sikit. Berat 400 gram. Okay? Boleh pilih bang. Sama ada nak yang 2.4mm. Dan juga yang saiz 2.8mm. Okay? Ini barang sesuai untuk mesin rumput yang minyak tau. Untuk minyak saja. Okay? Dia adalah 100% nylon. Barang ni adalah 100% nylon. So abang tak risau. Kalau dia reput-reput ke, tak perlu risau, bos. Okay, yang nak abang berminat, dapat tahu. Dapatkan daripada saya. Harga tengah promo. Dapat sekarang.